Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada petang yang berbahagia ini telah dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala akan umur dan kesihatannya dapat kita berjumpa lagi melalui udara. Pada petang ini, marilah sama-sama kita berterima kasih kepada Allah. Berterima kasih kepada guru-guru kita terdahulu. Dan kita jangan lupa untuk berterima kasih kepada kedua ibu bapa kita. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Adapun hadir kita pada hari ini dengan keizinan Allah untuk sedikit sebanyak menimba ilmu yang selama ini telah hilang, ilmu yang selama ini telah tenggelam, ilmu selama ini yang telah dikatakan terkubur. Marilah pada petang ini kita sama-sama menimbulkan balik ilmu yang hilang itu. Untuk permulaannya pada sesi ini, marilah kita dengar satu cerita. Mudah-mudahan cerita ini menjadi pedoman, menjadi pegangan kita untuk kita melayari kehidupan ini. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Ceritanya berbunyi begini. Pada suatu hari ada seorang pemuda yang menanggung hutang. Pemuda yang menanggung hutang sebanyak 400 dinar. Setelah sekian lama mencari untuk mengumpul 400 dinar, tidak kesampaian. Lalu berjumpalah ia dengan wali Allah yang bernama Zunnun. Lalu secara berkebetulan beliau berjumpa dengan wali Allah yang bernama Zunnun. Diperkhabarkanlah akan permasalahannya yang menanggung hutang sebanyak 400 dinar. Lalu wali Allah Zunnun memungut sebiji batu, yang mana batu itu bertukar menjadi batu permata. Kemudian Zunnun menghulurkan batu permata itu kepada si pemuda tersebut supaya mudah-mudahan dapat dibeli oleh orang, biarpun dengan 1 dinar. Harapan pemuda ini moga-moga ada pembelinya. Lalu pergilah si pemuda ini ke pekan, masuk ke sebuah kedai, menjaja permata cincin tersebut kedai ke kedai, menjual kalau-kalau laku. Pemuda tersebut merasa kecewa kerana didapati semua pemilik kedai, pemilik toko tidak ada yang ingin membeli permata cincin tersebut. Maka duka citalah si pemuda
balik semula menghadap wali Allah Zunnun. Berceritalah si pemuda tersebut kepada Zunnun bahwasanya sudah seharian beliau pergi menjajah permata cincin ini kepada pekedai-pekedai, kepada pemiliknya kedai. Sayangnya tidak ada seorang yang sanggup membelinya, biarpun dengan harga 1 dinar. Dengan rasa kecewa, beliau mengadu kepada Zunnun. Kemudian Zunnun menasihatkan pemuda ini, besok subuh-subuh kamu pergilah cari pedagangnya permata. Kalau semalam kamu pergi cari pemiliknya kedai, pemiliknya toko, keesokan hari awal pagi sesudah subuh hendaklah kamu pergi mencari pedagangnya permata. Dengan tidak sabar untuk menunggu pagi, untuk menunggu siang. Lalu keesokan harinya selepas subuh, berlalulah si pemuda ini pergi mencari pedagangnya permata. Lalu dihulurlah permata tersebut kepada pedagangnya permata. Setelah pedagang permata melihat, menilik, menengok, maka teramat terpegunlah pedagang permata ini melihat permata yang dibawa oleh pemuda tersebut. Dengan tidak ada tawar-menawar, lalu pedagang tersebut sanggup membelinya dengan harga 1.000 dinar. Betapa gembiranya pemuda tersebut. Hutangnya hanya 400 dinar, kini orang sanggup membelinya dengan 1.000 dinar. Bermaknanya di sini dia boleh membayar hutangnya sebanyak 400 dinar dan masih ada lagi 600 dinar. Lalu pergilah dia menghadap balik Zunnun menceritakan perkara tersebut. Zunnun pun berilah perkhabaran kepada si pemuda. Wahai anak muda, kalau semalam engkau pergi menjajah cincin permata ini kepada pemiliknya kedai, pemiliknya kedai tidak arif tentang batu permata. Makanya biarpun dengan harga 1 dinar, mereka tidak mau membelinya kerana dia bukan arif tentang batu permata. Bermakna kamu telah salah memilih sasaran. Tetapi jikalau kamu betul memilih sasarannya, seumpama kamu pergi menjual batu permata tersebut kepada pedagangnya permata, sudah tentu pedagang permata itu seorang yang arif tentang permata. Maka itulah permata itu laku dijual dengan harga 1.000 dinar. Jadi muslimin-muslimat, para pendengar yang budiman sekalian, di dalam cerita itu bolehlah kita mengambil pelajaran, yaitu di dalam pelajaran ilmu agama ini, sebagaimana yang saya maklumkan terdahulu, ilmu agama ini mempunyai 4 tingkatan, 4 tahap, 4 makam, yaitu syariat, tarikat, hakikat dan makrifat. Apabila ilmu makrifat kamu jaja kepada ahli syariat, mana kemungkin ahli syariat memahami ilmu makrifat?
Begitu juga dengan batu permata yang kamu jual semalam itu. Kamu telah menjualnya kepada pemiliknya kedai, tidak kepada pedagang yang permata. Jadi dalam kita mencari ilmu, menuntut ilmu, ilmu ini ada ilmu syariatin, ada ilmu hakikatun. Jadi jikalau ilmu hakikatun, kamu bercerita kepada orang-orang yang ahli kepada ilmu syariatin, tidaklah mereka memahaminya, melainkan sebaliknya mendapat fitnah dan tomohan. Jadi di sini berhati-hatilah ananda sekalian di luar sana. Apabila kita nak bercakap, nak belajar, nak menuntut ilmu, pilihlah sasaran yang betul. Jadi itu saja anak-anak, pada pendengar yang budiman sekalian, moga-moga cerita itu memberi pedoman kepada kita di dalam mempelajari ilmu agama. Kalaupun nak bercakap ilmu makrifat, ilmu hakikat, tidak sesuai untuk diperbincangkan dengan orang-orang yang berpendidikan syariatin, tidak akan dapat mereka terima ilmu hakikatun ini, kerana mereka tidak pernah dididik, tidak pernah mendapat pelajaran mengenai ilmu hakikatun.